Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi Nasta'in Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma rahamna bil Qur'an Waj'alhu lana imaman Wa hudan wa rahmatan Allahumma alimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pagi ini buka muka surat 293. Yang dah hafal tak payah buka. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tengok tuan-tuan, walam yaja'an lahu, yaja'an lahu, ada yaja'an tu lam tu mati, lahu tu lam tu ada baris, atas lam tu dia letak tanda sabdu kan. Kalau balik nanti cucu tanya, tok tadi baca surah Kahfi, kalau lam mati depan di huruf lam, apa nama hukum tajwid tok? Haa, cucu tanya kan. Kita boleh jawab eh, insyaAllah eh. Yang tak boleh kena belajar. Qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladun huwa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Sumput. Makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu attakhadallahu walada. Ma lahum bihi min ilmin wala li'abaihim. Kamuras kalimatan takhruju min afwahihim. Iyakuluna illa kadhiba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadhal hadithi asafa. Kau tu nama ya.
masuk syurga dia tu. Ini santai lho tuan-tuan, demam ni, demam. Kita tengok terjemahan makna ayat 6 tu. Ni poin ni lah, poin besar hari ni, ni kita nak belajar ayat 6. Fala'allaka. Fa tu maka dia menyambut ayat sebelumnya. Sebab apa? Cuba tengok ayat sebelum tu. Tiga perkataan je yang belakang tu. Yaku'i yakuluna illa kadiba. Ini cerita orang yang syirikkan Allah SWT dengan berhala. Tak nak beriman dengan Quran. Ya. Yeah. Lalu Allah kata fa, maka dengan orang menolak Al-Quran itu, maka la'alla tu boleh jadi, mungkin boleh jadi. Ka tu engkau, engkau tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tapi terjemahan boleh jadi tu maksud dalam ayat ini ialah memang betul, memang, memang. Ha, itu bahasa Melayu lah, memang. Jadi maka engkau memang. Ha, ya. Memang apa? Bakhi'un nafsaka, iaitu tak boleh pisah. Itu satu perkataan, walaupun dia dua kalimah tu kan, tapi satu perkataan. Bakhi'un nafsaka ni dalam bahasa kita, kita panggil menyeksa diri, sempit dada. Laki ada bini perangai tak elok, bini dia pergi cari laki lain, bini dia pukul dia, bini dia enaya dia, tapi laki ni tak cerai kan bini, dia bolos. Sebab kalau cerai malu. Jadi laki ni menyeksa diri. Mak ayah ada anak yang perangai tak elok, mak ayah ni sempit dada dia. Itu bahasa kita ya. Jadi bakhi'un nafsa tu sempit dada. Terseksa diri. Ka tu engkau tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi Allah kata, wahai Rasul, memang engkau terseksa jiwa, sempit dada. Apa punca dia tuan-tuan? Yang suami tadi punca dia isteri dia, yang mak ayah tadi punca dia anak dia. Rasul sallallahu alaihi wasallam kecewa, sempit dada, terseksa jiwanya. Kerana apa? Ala atharihim. Ala tu di atas lah, maksudnya berpunca. Ya, berpunca atharihim, kesan daripada perbuatan mereka. Perangai, perangai yang mereka lakukan. Apa dia perbuatan mereka itu? Him, mereka itu siapa? Mereka itu musyrikin Mekah dulu. Apa perangai mereka yang menyebabkan Nabi terseksa jiwa ni, sempit dada? Illam yu'minu bihadzal hadithi. Sekiranya mereka tidak beriman dengan ini, al-hadith tu ialah Al-Quran. Bukan hadis Nabi tu. Itu adalah Al-Quran. Jadi poin besar pagi ni tuan-tuan, kita nak faham bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni perjuangan asasnya ialah Al-Quran. Bukannya perjuangan asasnya peribadi. Aku Rasul, engkau kena muliakan aku. Aku Rasul, engkau kena jaga serban aku. Tak. Perjuangan asasnya ialah Al-Quran. Jadi bila Al-Quran ini tidak diterima oleh manusia, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakhi'un nafsa. Kalimah Arabnya. Nah, sekarang tuan-tuan, kita bincang sikit. Yu'minu tu maksudnya beriman kan? Apa makna beriman tuan-tuan? Beriman ni dia ada tiga. Iman ni ada tiga. Tiga apa? Tiga komponen iman.
Yang pertama sekali hati, yang kedua lidah, yang ketiga apa dia tuan-tuan? Perbuatan, amal, amal. Ya? Yeah? Amal. Tuan-tuan semua hafal, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Oh, tak ada sini. Ni biasa masjid kat depan ada tu. Ha? Ha, sana eh. Qad aflahal mu'minun. Dia punya tulisan bertindih-tindih sampai tak boleh nak baca pula. Alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Itu poin yang kita nak analisis pagi ni. Senang-senang tuan buka je surah Mukminun lah. Ke surah berapa tu? 300 berapa surah Mukminun? Tiga, empat, dua. Ha. Bulan lepas saya tunjuk ayat lain. Bulan ni tunjuk ayat lain. Qada aflaha tu tuan-tuan maksudnya jangan diterjemah telah berjaya. Terjemahkan pastilah akan berjaya. Eh? Pasti akan berjaya orang yang beriman. Berjaya ni maksudnya bukannya longgok harta, berjaya di akhirat. Yang mereka dalam solat khusyuk. Yang tertinggal. Okey, yang berikut tu tuan-tuan. Untuk berjaya di akhirat, di dunia ini apa yang perlu dilakukan? Wallazina, mereka hum adalah orang anil lagwi. An tu dari an. Al lagwi tu sia-sia, tak ada faedah. Eh, untuk tubuh badan pun tak, untuk minda pun tak, untuk rohani pun tak, untuk harta pun tak, apa pun tak ada. Perbuatan tu langsung tak ada faedah. Itu namanya al-lagwi. Ha, kita pun sebut lara. Ha, lara kan? Ya? Untuk berjaya di akhirat, tuan-tuan, apa praktikal yang mesti dilakukan terhadap perkara-perkara lara ni? Mu'ridun. Ya? Mu'ridun tu maksudnya dia menghindarkan diri. Dia menjauhkan diri. Dia tak terlibat dengan perkara-perkara lara. Sekarang ayat ini diimani atau tidak? Sekiranya perkara-perkara lara dalam masyarakat kita semakin lama semakin bertimbun. Dulu dilarakan oleh TV1, TV2. Free of charge, tak payah bayar lain. Sekarang dilarakan oleh lain-lain yang kena bayar. Pun hidup. Dahlah lara sia-sia. Haram pula. Jadi, beriman tak kita dengan ayat ini? Iman tadi tiga. Hati, lidah, yang tiga tadi apa? Ha. Yang tu kita fikir sama-sama. Eh? Jadi bila ayat-ayat seperti ini, ustaz tengah melongok ni, tengah melongok. Ini kerja Ustaz Sungai Merap, bukan Ustaz UKM. Eh? Tengah melongok ayat-ayat Quran yang kita ni masyarakat Melayu ni abaikan. Tak peduli dengan ajaran-ajaran. Antaranya yang inilah. Eh? Antaranya ayat ni. Kan? Termasuk dalam Al-Lawi tu Hak Hogan. Masuk tu.
kan ya? Drama Indonesia, drama Korea, drama orang putih, drama macam-macam kan? Yang ada dalam rumah orang Melayu ni kan. Lara ke tak lara tu? Tak kira lah, dah separuh. Jadi yang separuh tu sepatutnya mu'ridun. Ya, mu'ridun. Kita hindarkan diri. Jadi bila ayat-ayat Quran ini tidak dilengkapi dengan iman tadi, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempit dada. Terseksa jiwa baginda. Jadi kita pun tak gembira juga bila lihat masyarakat macam tu. Walaupun jemaah makin bertambah, tapi benda lara makin bertambah. Walaupun orang kata cinta Rasul, tetapi hari-hari dia menyebabkan Rasul terseksa. Less meaning lah cinta tu. Kan ya? Jadi tuan-tuan, kita pegang kuat-kuat ayat 6 ni. Janganlah kita ini menjadi manusia yang menyebabkan Rasul sallallahu alaihi wasallam bakhi'un nafsa. Bakhi'un nafsa. Tu belum tengok lagi apa nama ayat-ayat yang menyentuh tentang sistem aturan masyarakat. Antaranya apa dia? Az-zaniyatu waz-zani fajlidu, macam-macam lah. As-sariqu was-sariqatu faqta'u. Banyaklah ayat-ayat itu. Yang ajarannya memang kita humban dalam Laut China Selatan. Dia bukannya perjuangan politik tu, itu namanya perjuangan iman. Iman masalah dia tuan, beriman tak beriman. Kan belum cerita lagi bab aurat. Ayah ke masjid berjemaah, mak ke masjid berjemaah, anak perempuannya seluar jin. Jadi mak ayah ni beriman tak dengan ayat-ayat Quran yang cerita tentang aurat? Suami menangis tu pergi umrah doa Masjid Haram, isterinya ketat punggung dia bayar seluar-seluar. Jadi suami ni beriman tak dengan ayat-ayat aurat? Bukalah yang aurat tu tuan, buka muka surat 353. Ni sebab kita ni ayah ramai, mak ramai tak? Mak ramai juga. Balik tunjuk dengan anak-anak perempuan masing-masing. Takut nanti kita ni kategori orang yang menyebabkan apa? Rasul sempit dada. Tuan-tuan tengok ayat 31. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Tengok ayat berikutnya tu. Wala yubdina zinatahunna. Jangan dia menampakkan, jangan mereka menampakkan aurat. Maksudnya tubuh badan. Menampakkan ni sama ada dia telanjang, tak ada pakaian, ataupun dia ada pakaian tapi macam nangka masak. Sendat. Punggungnya boleh diukur berapa meter. Meter bahasa bona tu. Berapa inci. Ya, dada dia boleh diukur. Pinggang dia boleh diukur. Yang tu tak patuh ayat Quran namanya. Itu bukan moden. Bukan moden. Itu namanya tak patuh ayat Quran. Kalimah kasarnya tak beriman. Sebab iman tadi hati, lidah dan amal. Iman bukan angan-angan. Duduk di PKNS, duduk di warta tu dalam satu jam, bawa perakam besar ni harakam. Lepas tu kita kira orang muda-muda, perempuan ni berapa ramai yang beriman dengan ayat ni. Yang muda ni maksudnya 90 ke bawah umur. Kadang dah tua bangka dah tu, 70 umur, selamba je seluar jin dia, dengan blaus-blaus dia. Jadi itu cerita iman lah tuan-tuan. Quran ni iman bukan dengan
cover ni dan kertas dan tulisan tu. Bukan tuan-tuan. Quran ni iman ialah dengan ajaran. Itu namanya iman dengan Quran. Bukan dengan kertas ni. Saya beriman seketul ni. Ini siapa-siapa boleh cakap. Jadi antara ajaran ni yang kita tengok ni. Jadi risau tengok. Tuan-tuan tengok pakaian anak-anak kita tu, cucu-cucu kita tu. Kalau ada, ambil lah seluar dia tu. Tu yang di Kelantan digunting tu kena tangkap. Kan, sebab tu anak perempuan tu ditangkap sebab derhaka ayah kan. Ini ayah ditangkap. Lalu dihukum. Baik. Tuan-tuan, macam tu dah ceritanya. Balik-balik surah Kahfi tadi. Yang diimani Quran ni hanya produk makanan halal. Ha, itu diimani ya. Kempen merata. Produk pakaian halal tu tak dikempenkan tadi. Tambah pula perempuan yang kepala dia boleng langsung tak pakai tudung. Dia beriman tak dengan Quran tu. Dia tak boleh jawab, ini kebebasan saya. Masalahnya iman tak dengan Quran, sebab topik kita bincang pagi ni ialah illam yu'minu bihadzal hadis, sekiranya mereka tidak beriman dengan Quran ini. Baik tuan-tuan, tengok balik ayat 6 tu. Tuan-tuan tengok perkataan akhir sekali tu, asafa. Apa makna asafa tu tuan-tuan? Kalau orang Melayu, tuan-tuan tengok ni, kita belajar sikit bahasa Arab ni. Kalau orang Melayu susun tuan-tuan, dia akan susun kalimah Arab ni macam ni, fala'allaka bakhi'un nafsaka asafan ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadith. Itu susunan dia akan buat kalau budak Melayu buat ayat Arab. Fala'allaka bakhi'un nafsaka asafan illam yu'minu bihadzal hadith. Engkau wahai Muhammad memang sempit dada kesedihan, kecewa, sesal atas perbuatan-perbuatan mereka jika tidak beriman dengan Al-Quran. Jadi asafa tu jadi hal kepada bakhi'un nafsa tu. Itu dalam bahasa Arab lah. Tuan-tuan, banyak kali Ustaz sebut kan, ada cucu cerdik yang brilliant, minta lah dibangi ni dalam 10 orang ke budak-budak yang cerdik ni mendalami bahasa Arab ni betul-betul. Ya, supaya nanti generasi kita, kalau tak kiamat lah ya, generasi kita 100 tahun akan datang dipandu elok-elok dengan Quran ni, dengan dia anak ini difaham Arab-Arab ni. Difaham. Bukan hanya dinukil saja, dia yang faham. Jangan tunggu anak yang dah tak boleh pergi ke mana, tak lulus spaces apa? Pendek akal, sonton otak tu baru nak pergi hantar tahfiz. Itu dia ni lah yang akan membimbing masyarakat nanti. Dia tak boleh nak faham. Benda ni bukannya senang dipelajari. Jadi perlu orang yang cerdik. Sebagaimana medical doctor, engineer, orang yang cerdik, maka ustaz-ustaz juga perlu di kalangan orang yang cerdik. Bukan orang yang dah tak lulus. Baik tuan-tuan, terus tengok. Macam mana nak cerita pagi ni . Kalau mak ayah anak nak periksa tahun ni 2018 SPM, anak ni asyik tidur, TV, main TV, lepas tu WhatsApp, telefon, tak baca buku. Jadi mak ayah ni akan nasihat lah dia kan. Engkau bacalah buku, jangan asyik main WhatsApp, tengok TV je. Nanti kalau gagal SPM nanti jadi buruh JKR nanti. Sekarang dah tak ada JKR ni. Buruh JKR. Kalau engkau rajin, berjaya nanti dapat jadi engineer. Gaji mahal dia tu. Dapat boleh kereta bosak. Tiba-tiba anak ni tak ikut nasihat itu. Jadi mak ayah ni sedih tak? Mak ayah ni akan bakhi'un nafsa tadi. Akan sempit dadanya sebab nasihatnya tak diterima. Jadi begitu juga Quran ini tuan-tuan. Rasulullah SAW sedih
Quran ni tak diterima. Jadi apa yang terkandung dalam Quran ni? Apa kerja besar Rasul menyampaikan Quran ni? Kandungan dia tu, yang paling penting apa dia? Ha, mari kita pergi ke belakang. Kita belajar daripada depan ke belakang. Dari ayat 6, tuan-tuan, kita mengulu ayat 2. Kita nak tengok apa sebenarnya yang disampaikan oleh Rasulullah SAW dalam Al-Quran ni. Rasul bukan suruh buat apa nama bertanding-bertanding siapa sedap bacaan. Suruh ikut ajaran ya. Tapi kalau buat bertanding tu tak apalah, ada sahabat boleh menang pergi umrah haji, percuma kan. Baik, qayyiman, tuan-tuan tinggalkan qayyiman tu, pergi ke liun dirabak san syadidah. Itu fungsi pertama. Rasulullah SAW sampaikan Quran ni, konten dia yang pertama ialah liun dira ba'san syadida. Tak cukup ba'san, tuan-tuan, ada sifatnya syadida. Apa makna syadida tu? Yang sangat teruk, yang sangat keras. Apa makna ba'san tu? Seksa. Ya, yeah. Itu yang Allah nak sampaikan dalam Al-Quran, disampaikan oleh Rasulullah SAW. Yeah. Jadi kita telitilah dalam Quran ni, cerita ayat-ayat yang menyebut tentang ba'san syadida. Kena ada kuliah tu, kuliah maghrib. Slot itu, ustaz itu datang hanya menunjukkan ayat yang menceritakan, mengkisahkan, memberitahu kita ba'san syadida. Kena ada kuliah maghrib. Ya, setakat ni tak jumpa lagi lah surau masjid yang ada kuliah yang fokus bincang macam tu. Tak ada lagi. Ya, ceramah berpidato pecah mikrofon dia ada. Lawak jenaka sampai patah gigi tergelak pun ada tak? Ya, tapi cerita tu tak ada. Jadi pagi ni kita cerita sikit tentang ba'san syadidan. Ya, kita tengok 2-3 tempatnya lah. Detailnya nanti kita sambung tahun 2087. Hidup pergi. Mari kita tengok, tuan-tuan, apa yang Rasul SAW sampaikan melalui Al-Quran ni. Bukan melalui kaedah-kaedah psikologi barat tu. Melalui kaedah, melalui Al-Quran. Eh? Okey, pertama-tama, tuan-tuan, sebab di muka surat 498. Buka cepat sikit. Tuan-tuan yang guna telefon, cari surah Dukhan. Yang senang cari guna surah, cari surah Dukhan. Ad-Dukhan. Bermula ayat 43. Kita nak tengok ni apa Allah beritahu tentang ba'san syadidah. Sebab itu kita tak sampai hati biarkan anak berpakaian tak senonoh. Tak sampai hati biarkan anak lalai matanya pada benda-benda haram. Tak sampai hati. Sebab apa? Sebab kita baca Quran dan kita baca ayat ini. Inna syajaratazzakum. Pohon apa, tuan-tuan? Pohon zakum. Bila ada pohon, ada buah. Siapa yang makan buah zakum tu? Ayat depan dia beritahu, ta'amu. Buah zakum itu menjadi makanan. Makanan siapa? Al-Asim. Makanan orang yang pilih tengok drama Korea Indonesia, tak pilih baca Quran. Yang pilih tengok drama orang putih berpeluk bercium, Hindustan berjoget, tak pilih baca Quran. Makanannya zakum. Zakum ni, tuan-tuan, bukannya macam buah biasa. Dia berduri dan pahit. Dan bila dia masuk dalam perut, ayat depan dia beritahu lagi, kal muhli, seperti minyak mendidih, yaghli fil butun. Dia akan mendidih di dalam perut.
Kalau tak faham sebab dalam perut tak nampak, maka Allah bagi kita faham. Kagal yilhamim, seperti mana mendidihnya air di dalam cerek, di dalam periuk yang kamu masak. Itu mata kita nampak. Cukup macam tu ke seksanya? Tak cukup tuan-tuan. Malaikat Allah panggil pula malaikat Zabaniyah. Khuduhu, wahai Zabaniyah, datang ambil dia ni, tangkap dia ni. Fa'uhu, seret, heret, bukan pimpin, seret dia, heret dia. Pergi ke mana? Pergi ke shopping komplek ke? Tak, ila sawa'il jahim, pergi ke tengah-tengah neraka. Sampai tengah-tengah neraka, kan dah panas, dah api keliling tu. Cukup macam tu? Tak cukup. Soma, bila dah bila dah sampai ke tengah-tengah neraka itu, subbu, tuangkan pula. Fauqa ra'sihi, di atas kepalanya. Min azabil hamim, dengan air yang mendidih. Sampai hati tak kita hadiahkan benda-benda lara tadi kepada keturunan kita, anak dan cucu? Kalau atuk dan ayah dia faham ayat ni, yang punca-punca dosa tadi, kalau sampai hati juga menghadiahkan benda-benda lalai tadi, mana iman kita dengan ayat ni? Soalan tu kena jawab. Mana iman kita dengan ayat-ayat macam ni ni? Yang azaban syadida. Sampai hati panggil daripada Korea jauh datang ke Putrajaya berjoget. Beriman tak dengan ayat ni? Atau tak pernah diberitahu? Itu je. Rasanya jawapannya yang kedua. Tak diberitahu. Sebab yang duduk kat meja depan, yang disanjung-sanjung ialah yang ada lawak-lawak, yang ada kelakar-kelakar, yang pandai bercerita. Dajjal itu bahunya gini, Dajjal itu tapak kakinya gini. Oh, seronok dengan cerita. Tapi dalam rumahnya masih benda yang haram lagi. Nah sekarang ni tuan-tuan, buka Quran kat rumah, baca je surah Dukhan, sampai kat situ tengok mana dia. Lepas tu tanya, aku beriman ke tak? Kalau beriman tadi, hati, lidah dan aman. Kalau aku tak beriman, aku pula dalam neraka, zakum juga aku makan. Maka tutuplah benda-benda yang haram itu. Itu tanda beriman tu. Baik, jadi dalam perutnya mendidih, atas kepalanya mendidih, kelilingnya pula api. Dahaga tak tuan-tuan? Dahaga. Dia tak sebut dalam ayat sini ni, tak sebut minum. Tapi dalam ayat tempat lain pula, sebab lagi muka surat 536, Allah ceritakan pula macam mana dia minum dalam neraka itu. Baris atas sekali. La'akiluna min syajarim min zakum. Zakum ni tuan-tuan, berduri dan pahit. Jadi orang neraka makan sikit ke makan banyak? Kalau ikut otak kita, dia makan sikit. Tapi Allah beritahu, فَمَالِعُونَ مِنْ هَلْبُتُونَ. Dia makan penuh perut dia. Sebab dah kebulu, dalam neraka tak ada makanan. Jadi tadi, mendidih dalam perut. Atas kepala pun dicurah air yang mendidih. Kelilingnya pun api, panas. Maka dia kena minum. Tengok apa dia minum. Fasharibuna alaihi minal hamim. Dia minum pula apa tuan-tuan? Air panas yang mendidih. Kalau kita kat dunia ni tuan-tuan,
air mendidih ni panas ni, kopi panas, teh panas ni, kita minum sikit-sikit. Tapi dia tu yang dalam neraka itu minum air panas mendidih ini, fasyaribuna syurbal him. Dia minum itu seperti mana unta minum air kat wadi tu. Bila unta ni letak mulut dia, dia tak akan angkat dah sampai penuh tangki yang bongkok kat atas belakang dia tu. Jadi dapat digambarkan tuan-tuan, dalam perutnya mendidih, tak masuk air pun mendidih, atas kepala pun mendidih, keliling nyapi. Sampai hati benda-benda lara ni kita sebar-sebarkan. Oh, cannot. If you believe the verses, you never do it. Eh, this is the story about Al-Quran. Jadi tak adalah nak senyum, tak boleh nak lawak lah. Nak lawak macam mana? Kalau imam-imam Arab yang faham tu kan, dia menangis tu kan? Eh? Gitu. Kita tak, ramai yang apa surah Waqi'ah tapi tak apa nak faham. Jadi ai bagi fahamlah pagi ni. Jadi kita ni menyambung tugas Rasul. Tugas Rasul nyampaikan Quran. Bukannya tugas Rasul tuan-tuan kena puji kami ni? Tak. Baik. Betul tak sampai tuan-tuan duit banyak, boleh beli TV lebar-lebar, boleh bayar line-line TV tu sampai RM1,000 pun boleh bayar. Cukup duit lagi. Tapi tak sampai hati. Sebab apa? Sebab kita duduk baca Quran. Kita baca Quran bukan semata-mata dapat pahala. Kita baca Quran tu faham apa ajarannya. Jadi tak sampai hati ya. Kalau orang beriman dengan ayat yang macam ni, sanggup makan rasuah tak? Kalaulah bangsa kita ni dididik dengan Quran macam ni tuan-tuan, sanggup dia makan rasuah? Tak sanggup. Sanggup khianat duit orang? Tak sanggup. Macam tu ceritanya lah tentang zakum. Contoh, dan dalam Quran tu banyak lagi tuan-tuan kisahnya. Jadi nanti kita tengoklah sikit-sikit, insyaAllah sebulan 2-3 ayat, insyaAllah dalam tempoh 420 tahun habis 30 juzuk. Janganlah mati dulu, gunding dengan Israel. Baik tuan-tuan, balik surah Kahfi tadi, balik tu nak tunjuk contohnya. Jadi kalau orang di Masjidil Haram semalam saya dengar on the way daripada Mersing balik dengan CD, nangis-nangis imam tu baca. Dan orang Melayu baca surah tu dia mengantuk. Orang Arab baca surah tu dia nangis kan, ya, sebab dia faham ayat tu. Tu sama dengan mak ayah kata pada anak tadi apa? Kalau malas baca buku nanti dah jadi buruh JKR. Adakah mak ayah tu berdoa supaya anak dia jadi buruh JKR? Tak. Sebab tu jangan sebut apa kejadahnya Allah cerita seksa-seksa dalam Quran ni, Allah nak seksa kita ke? Tak, Allah tak nak. Kan mak ayah tadi bagi warning ya, kalau malas nanti jadi buruh JKR. Jadi mak tu nak ke anak tu malas? Tak nak. Ya, Allah tak nak kita dengan seksa-seksa ni. Allah nak kita ni dengan rahmat, dengan syurga. Ya. Baik. Fungsi kedua Quran ni tuan-tuan, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sedih kalau kita tak hiraukan nasihat-nasihat Quran ini, ialah tengok ayat 2 surah Kahfi tadi balik. Wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Yubashshira tu memberi berita gembira. Jadi tuan-tuan pernah dengar kan Rasul itu bashiran wa nadhira. Nadhira tu liyundhira tadi. Bashiran tu yubashshira. Dia punya kata perbuatannya. Memberi berita gembira kepada orang beriman. Orang beriman berangan-angan ke? Tak. Alladzina ya'maluna salihat. Ya'maluna. Bukannya yahfazuna, bukannya ya'lamuna, bukannya menghafaz, bukannya yang tahu. Ini apa ni? Haram. Ini haram. Tapi masih berleluasa.
Ya. Malam gerhana disambut dengan meriah, tapi banyak juga yang menyebabkan bulan tu gelap bila malam-malam tak pernah ditegur. Eh? Malam-malam kan banyak tak aktiviti-aktiviti yang menyebabkan bulan tu pun sedih. Banyak tak tuan-tuan? Bukan setakat banyak. Banyak ada S dia. Tak ada pun yang menegurnya. Keluarkan dalam sekeping kertas fatwa apa-apa ke. Ini haram, perlu dihentikan. Ada tuan-tuan? Tak ada. Eh? Baik. Ya maluna. Walaupun orang Melayu hafal semuanya haram, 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 tapi kalau ya malunya tak ada, maka nanti dalam neraka juga. Jadi orang yang orang beriman yang ya maluna salihah ini, dia dapat apa? Ajaran hasanah. Yang ni kita senyum lah. Kan? Kita senyum lah. Itu yang bila imam baca tu kita senyum, rasa murtah, rasa selesa kat belakang ya. Bila imam berhenti kat tempat yang sepatutnya ada lagi yang kat depan tu, cerita bagus tu, imam berhenti rokok, Allahu Akbar. Kita pun, wey, apa berhenti tu pula, sikit lah depan lagi sambung. Gitu ya. Itu kalau tahu. Kalau tak tahu, bagus lah tu rokok, memahami maslahat makmum. Dah panjang ya. Baik tuan-tuan, orang perempuan berapa orang? Laki-laki siapa ramai ni? Kaki ramai lah. Tak nak pilih berita gembira ni, nak pilih. Ya, yeah, berita gembira bagi lelaki ke bagi perempuan? Kita pilih yang ramai lah ya. Yeah. Ramai lelaki. Tuan-tuan buka surah Yasin. Nak tunjuk berita gembira ni. Ni senyum je kita ni. Muka surah 444. Ayat atas sekali tu Allah sebut apa? Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Sesungguhnya ashab tu penghuni lah ya. Yeah. Al jannah tu syurga. Di akhirat tu ada sibuk lagi ke? Kat dunia ni kita sibuk cari duit kan, kerja kan. Kat akhirat sibuk lagi tak? Tengok fi syughulin tu apa makna? Ha, syughulin apa makna dia? Sibuk. Siapa kata kat akhirat tak sibuk, dalam syurga tak sibuk? Sibuk. Tapi sibuknya disambut dengan perkataan depan tu, fakihin. Dia bukannya penatin. Ha, tak. Kat dunia ni sibuknya di akhir sekali tu penat. Balik rumah terjelepok sampai tak datang solat jemaah maghrib isyak. Sebab apa? Sebab penat kerja. Ya. Yeah? Nah, di akhirat dia sibuk fakihina. Apa makna fakihina tu tuan-tuan? Bersenang-senang mengecapi kenikmatan. Nah, jadi para sahabat ridwanullahu alaihim bila sampai ayat ini, mereka ni terima Quran untuk faham. Ya, yeah? Untuk faham, bukan sedap baca, untuk faham. Jadi tak faham, sibuk gembira, sibuk senang-senang. Apa makna ni? Tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda menjelaskan, hum fi syughulin fi iftida'il abkar. Itu hadisnya. Mereka lelaki-lelaki dalam syurga itu sibuk memecah dara, bidadari-bidadari dara. Berapa orang? 70. Ha. Yang seorang pun kadang-kadang tak sompek cium. Kan, touchdown daripada sibuk, naik pula flight lain ke Johor Bahru, tak sempat. Balik Johor Bahru, touchdown je, salin baju, masuk beg balik, pom, limousine pula sekarang ni, Grab Uber kan. Uber pergi pula ke Alustar pula, sibuk urusan mesyuarat kan. Ini 70 tuan-tuan, sibuk tak sibuk? Tuan-tuan nak ke tak nak? Malu-malu jawab. Buat jangan cemburu tau, sebab kita nak layan yang ramai ni. Ya. Yeah.
Kami Ustaz nanti nanti kami ni orang perempuan ni jadi pengurusi bidadari. Baik, sebab itu ayat depan tu Allah kata apa? Cuba tengok. Sebab tu tuan-tuan kena baca Yasin ni. Ceritanya best. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaki'un. Di mana dia memeluk bidadari tu? Tak perlu aircon. Sebab apa? Fi zilalin. Dia tak ada panas. Bawah teduh. Kat mana tu? Kat kerusi taman bunga ke? Alal araiki. Di atas tilam-tilam yang empuk. Di atas katil-katil yang tinggi. Muttaki'un. Bersandar. Berseronok-seronok. Lepas tu? Nak makan musangking dengan udang merah tak? Ada. Lahum fiha fakihatun. Walahum ma yadda'un. Nak makan daging landak pun ada tuan. Jadi bila kita baca ayat-ayat berita gembira ni, semangatlah kita. Nah, itu fungsi Quran yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila orang tak hirau, orang tak tahu, Rasul jadi sempit dada. Rasul jadi sempit sempit dada. Baik. Sambung lagi ini cerita bidadari ni sebab basyira kan. Yubashira, berita gembira. Tuan-tuan, sewa 533 pula. Tunjuk cerita bidadari lagi. Akak janganlah jelas kat nanti akak semua jadi pengurusi bidadari. Bidadari ni pinggang dia 20 inci kak. Jadi kalau pinggang kita kat dunia dah jadi 36, nanti kat akhirat dia kecut balik. Jadi tak payahlah sibuk sapu-sapu pembuang lemak tu. Baca Quran banyak-banyak. Nanti dia kecut di akhirat. Allah, muka akak jerawat lah Ustaz, hitam bidari mesti putih Ustaz. Nanti kat akhirat dia tukar jadi putih. Tak payahlah hasil pemutih muka ku putih macam-macam tu. Ambil uduk banyak-banyak kali, batal je ambil uduk baca Quran. Batal je ambil uduk baca Quran. InsyaAllah nanti dalam syurga tu putih lah. Tuan-tuan tak payahlah sebab dah dapat bidadari dah 70. Pandai kau kata. Ambil tengok ayat. Ini cerita dia tuan-tuan. Yang imam rokok ayat 55. Imam tu rokok ayat 55. Dah setengah muka surat dah tu kan? Setengah dah kan? Makmum yang tak faham, dia akan syok lah sebab panjang. Sebab ayat tu pendek-pendek. Jadi imam baca wakaf. Imam baca wakaf. Wakaf jadi kan lama jadi dia. Jadi imam rokok tu. Fabi'ai ala'i rabbikuma tukadziban. Allahu Akbar. Rakaat kedua tu rakaat kedua maksudnya tak ada dah baca surah kan. Rakaat tiga tak baca dah kan. Jadi makmum yang tak reti dia syok lah. Tapi makmum yang dihafaz sikit Quran dan dia reti makna, dia tak syok. Dia tak setuju imam rokok situ sebab ayat 56 tu cerita best. Cuba tengok ayat 56 cerita apa. Fihin La ilaha illallah. Kau ni ketinggalan 533. Iman. Sebab ayat 56 tu cerita apa? Fihin naqasiratut tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Fihinna, di dalam bilik-bilik syurga itu, dalam istana-istana syurga itu ada qasiratut tarfi. Syekh Sya'rawi rahimahullah dulu tuan-tuan, tengok ke depan tengok Ustaz. Qasiran tu maksudnya yang pendek, yang pendek. Pendek. Tarfi tu dia punya ni, dia punya atas mata ni ni. Dia panggil, kita panggil apa tu? Kelopak mata. Kelopak matanya pendek tuan-tuan. Bila kelopak mata pendek, maksudnya mata dia terbuka sikit. Dia bukan sepet.
Tuan-tuan lelaki pagi ni suka perempuan mata dia terbuka sikit ke yang sepet? Cuba jawab tengok dengar. Gelak Haji. Jadi Allah sebutlah tu qasiratut tarfi, yeah? Yang pendek dia punya kelopak mata, matanya terbuka sikit. Yeah? Ada satu ikan tuan-tuan yang kita panggil apa, orang tua-tua mak dulu panggil, ada nama penyanyi ke nama pelakon tu, ikan apa nama tu? Apa nama ikan tu yang nama yang mata dia besar tu? Ikan apa? Ikan Uji Rashid. Sebab apa panggil ujian ikan Uji Rashid? Sebab mata dia besar. Tengok dia jawab. Tanya lam mati bertemu dengan lam, tak ada jawab nama hukum tajwid. Tanya nama ikan boleh ingat. Baik tuan-tuan, sebab cerita berita gembira kita gelaklah sikit kan ya. Baik tuan-tuan, cantik. Jadi cantiklah tu. Qasiratut tarf. Pernah tak orang lain sentuh bidadari tu? Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Tak ada seorang manusia dan jin pun yang pernah tengok dia dan sentuh dia. Eh? Ha tu. Macam perempuan pakai purdah, pakai burqa ya. Eh? Ha, jadi suami itulah yang buka, yang tengok dia. Ha, dia seoranglah menikmatinya. Isteri kita ni masa dia sekolah menengah dulu dah bertepuk-tepuk dengan lelaki lain dah. Zaman budak-budak tu ada orang lain pegang tangan dia dah. Ya, yeah? Yang kahwin dengan janda pula, suami dia yang dulu tu dah jimat dengan dia dah. Kat dunia tu. Ya, yeah? Naik komuter pula berjunggung-gunggung Nepal dan Bangla tu dah pegang-pegang pula dia punya belakang dia. Ha, itu isteri yang kat dunia ni. Ha, kat sana tu tak milik kita seorang. Nak tak tuan? Oh nak dia tu. Ya. Yeah? Ha, baik. Jadi cantiknya macam mana? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban ka'annahunnal yaqutu wal marjan. Yang tu panjang sikitlah baca. Ya. Yeah? Cantik dia tu tuan-tuan seperti batu yakut dan batu marjan. Yang ni tak dapatlah saya nak menjelaskan ni sebab kita orang Papua Kedano tak reti itu yakut marjan. Ya. Yeah? Yang boleh fahamnya raja-raja Arab zaman dulu tu tuan-tuan, dia ada rantai kat leher tu yang licin-licin berkilat tu kan, itu daripada yakut dan marjan. Eh, lawa lah, cantik. Eh, syaratnya kat dunia ni dalam rumah ni tak ada orang putih, tak ada Hindustan, tak ada Korea. Itu syarat dia tuan-tuan nak dapat cantik kat sana. Kalau kat sini ni dalam rumah dia dah keluar yang Hindustan, Korea, orang putih macam-macam tu, kat sana tak dapat lah. Sebab dia tak beriman dengan Quran. Quran kata haram, perlu ditundukkan mata. Dia tak layan ayat-ayat Quran, jadi akhirat tak dapat. Eh? Ha, jadi bersabar kita kat dunia tuan-tuan. Okey, beres. Kalau orang Melayu dia faham ni mutiara. Ha, sebab pergi Sabah tu pergi ke apa, Mutiara Bang, Mutiara Bang. Ha ya. Atu tak payah buka tuan-tuan baca dalam surah Waqiah. Wa hurun 'ainun ka amsalil lu'il maknun. Sebab ya satu muka surat ya, satu lain ya, sebab ke depan. Muka 5, 3, 5. Itu so, surah Ar-Rahman ni tuan-tuan. Kalau imam rokok kat ayat 55 tu, jadi kita tak puas hati tu. Sebab cerita syoknya kat depan tu. Eh? Baik. Cuba tuan cari tu. Wahurun a'in. Ha, baris nombor 3 ke baris nombor 4 tu? Wahurun a'in. A'in tu mata lah, mata. Maksudnya mata dia cantik macam tu ya. Eh? Bidadari tu. Cantiknya ka amsalil lu'il maknun. Yang tu kita faham, mutiara. Mutiara ni yang mahal, yang baru 10 tahun ke yang dah 1000 tahun dalam laut tu. Nah, itu masuk maknun. Maknun tu maksudnya yang telah lama tersimpan dalam laut beratus ribu tahun. Tu maknun. Ya, dia jadi cantik.
ya, berkilau-kilau cantik. Itulah berita gembira yang Quran sampaikan, tuan-tuan. Ya. Ada orang perempuan tanya, kami ini ustaz, mana berita gembira bagi kami? Itu bagi lelaki je. Baik. Ini tuan-tuan, tisu ni makanan sedap. Ini pula cawan ni tuan-tuan. Ah, cawan ni tepilah, botol ni nampak. Botol ini budak-budak comel. Yang ni ni perempuan cantik. Yang laki-laki pilih mana? Makanan sedap ke, budak comel ke, perempuan cantik? Laki-laki pilih mana? Yang ni. Tak? Orang perempuan pilih mana? Ini makan sedap, ini budak comel, budak-budak comel sangat-sangat. Ini lelaki sadu, handsome. Orang perempuan pilih mana? Ustaz tanya banyak surau, dia pilih budak comel. Dia tak pilih lelaki sadu. Sebab tu yang jaga malam budak demam perempuan. Laki-laki pergi kat downtown makan mi goreng. Sebab perempuan, sebab tu guru tadika tak boleh dilantik di kalangan lelaki. Kalau lantik guru tadika, guru pasti, guru taski tu di kalangan lelaki, apa jadi budak-budak tu? Kepala dia tu dalam mangkuk jamban tu. Kan? Ha, yeah? Jadi cuba tengok surah muka surat yang sama atas sekali, yang tu kesukaan perempuan. Wa yatufu alaihim wildanum mukhalladun. Nah, ni nak ajak hayati berita gembira ya dalam Quran. Budak orang perempuan ni dia suka budak-budak cantik, budak-budak comel. Lah, ada budak comel tu dicubit pipi lah, dicium lah. Ha, ya, tuan-tuan tak tengok budak comel tu. Ya? Sebab bila kata Nabi dalam hadis dhaif kata lepas bagi salam, letak tapak tangan di ubun-ubun, kemudian dia lurut ke mukanya macam orang biasa, orang Melayu buat daripada belakang macam tu, tepi tu. Jangan buat macam tu. Kalau nak buat daripada ubun-ubun, ha, tuan-tuan letak tapak tangan kat ubun-ubun, kat situ dia letak. Maksudnya dia tak tahu ubun-ubun kat mana, sebab dia tak pernah rasa yang lembut babynya yang lembut kat atas tu. Ya, ha, sebab dia tak minat budak, dia minat buat budak. Ya, ha, tu. Jadi tuan-tuan, perempuan ni dia suka budak-budak comel. Jadi Allah sebut kat situ, wa yatufu alaihim wildanum mukhalladun. Budak-budak umur 8 tahun, 9 tahun yang pipinya dicin putih, dia punya urat dia pun nampak punya putih tu kan. Dan dia tak akan tumbuh misai dan dia tak akan tumbuh janggut. Tak ada jambang. Sebab apa? Sebab dia mukhalladun. Allah kekalkan dia keadaan macam tu. Maksudnya dia tak membesar lah. Dia keliling je kita tu. Tak? Dia keliling tu buat apa? Bi akwa bi wa abariqa wa ka'sim mim ma'in. Ha, kakak perempuan ya. Kalau perempuan nak minum, siapa pergi dapur? Suami ke perempuan pergi dapur? Ha, kita yang pergi dapur kan? Kalau suami nak minum, siapa pergi dapur? Ah, kita juga. Air kosong sikit. Ah, suami kata kan, pergi dapur. Jadi perempuan ni sebenarnya dia tak nak pergi dapur tu, betul tak? Kalau boleh tak nak pergi dapur, betul tak? Ah, betul. Yeah? Ah, jadi nanti di akhirat itu bila nak minum tak payah pergi dapur. Sebab apa? Sebab budak-budak comel ni tadi bawakan gelas-gelas, cawan dan cerek-cerek tu untuk tuang bila kita nak minum. Ah, itu orang perempuan suka lah. Ah, jadi dua-dua dapat berita gembira tuan-tuan. Dahlah cerita berita gembira takat tu lah. Balik-balik Quran tadi, surah Kahfi tadi, kita habiskan. Ini poin penting lagi tuan-tuan. So, jadi bila Allah Subhanahu Wa Taala, no, bila mak ayah tadi nasihatkan anak itu, jangan main baca buku, kau nak peksa ni, jangan main baca buku, nanti berjaya bagus jadi kaya, nanti gagal jadi buruk. Sepatutnya anak ni ucap terima kasih kepada mak ayah itu sebab nasihat dia, beri amaran pada dia, betul tak? Kita juga tuan sama. Ayat 2 ini Allah sampaikan melalui Rasulnya berita menakutkan dan berita gembira. Sepatutnya kita kena ucap terima kasih sebab berita gembira ni ada dalam Quran, berita menakutkan ada dalam Quran. Jadi kita sepatutnya ucap terima kasih pada Allah Ta'ala sebab turunkan Quran ke kita melalui Nabi Muhammad SAW. Ucap terima kasih ni namanya bersyukur. Kalau bersyukur kita lafazkan apa tuan-tuan? Alhamdulillah.
Yang dalam bahasa Arab apa yang? Allazi menurunkan dalam bahasa Arab apa dia? Anzala. Kitab ini dalam bahasa Arab apa? Al-Kitab. Sebab itu ayat pertama surah Kahfi itu berbunyi Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba. Lafaz syukur kita Allah turunkan Quran ini. Kalau tak, siapa nak beri amaran kat kita? Tak ada siapa. Eh? Jadi untuk syukur tu tuan-tuan, kita kena layanlah Quran ni. Ha, kena layan Quran ni keseluruhan 30 juzuk. Jangan asyik layan wadduha alam nasrah watin. Eh? Apa makna layan? Kalau mampu kita hafallah sikit-sikit Quran ni. Tak banyak pun sikit jadilah, 30 juzuk pun dah cukup. Banyak ke tu? Lepas tu dah hafal tu, kita faham pula. Kita berusaha faham, itu tanda syukurnya. Ya, lepas faham tu pula ajarannya, kita amal ke tak amal? Nah, kita amalkan ajarannya, itu tanda syukur tuan-tuan. Ya, jadi tuan-tuan jangan ke mana-mana ya. Kita terus bersama Al-Quran insya-Allah. Ya. Geng Masjid Hasanah boleh join ustaz punya package. Hari tu masjid buat package pergi Vietnam begitu kan, sana buat package juga ni. Ha, package 3 hari 2 malam bersama Al-Quran. Nanti kita edarkan brosur lah. Ya, ha, di tempat kita buat di Ulu Langat tu alhamdulillah dah 99% dah siap lah. Ya, ha, surau-nya besar sangat-sangat. Kalau tuan-tuan tak pernah solat di surau masjid kayu, ha, nanti solat kat sana. Ha, semua kayu, cengal, merbau, meranti, ya, resak. Ha, ya, sampai hancur kaki pergi ambil kayu atas gunung. Ya, kena himpap dengan kayu. Tuan-tuan ya, nanti tapi bulan Rajab tak boleh join dah, bulan Syaban tak boleh join dah, bulan Ramadan mungkin ada peluang geng-geng pencen lah ya, bulan Syawal pun tak boleh join dah sebab dah penuh ya. 4 minggu Rajab dah penuh, 4 minggu Syaban dah penuh, 4 minggu Syawal pun dah penuh ya. Jadi Zulqa'dah ada, jadi Masjid Hasanah boleh ambil Zulqa'dah lah. Itu pun 30 keluarga je boleh, dia tak boleh ramai sebab rumahnya ada 30 buah rumah ya. Boleh join sebab kita nak daripada Jumaat malam sampai Ahad malam tu kita nak bersama Quran ni lebih kurang 16 ke 18 jam ya. Kita nak teliti bulan Rajab, kita lancarkan surah bulan Al-Kahfi. Kita akan belajar habislah surah Kahfi ni, teliti baca lah elok ya. Bulan Syaban tu kita layan surah Yasin ya, nak memahami surah Yasin tu. Bulan Syawal ujung tu kita akan apa, buat bulan surah Furqan. Jadi kena bulannya tuan-tuan datang ya, minat surah apa nanti kita iklankan lah ya. Sebab apa tuan-tuan? Sebab harap kena subuh tak boleh, berapa ayat ni, 6 ayat ni dapat. Tu pun 3, 4, 5 tu kita langkau kan. Kan? Takut nanti masuk ni lahat tak sempat faham semua Quran. Jadi terpaksa kami buat macam itulah, intensif untuk memahami Al-Quran ya. Yeah? Okey. Baik. Kalau ada salah silap minta maaf tuan-tuan. Kuliah subuh kita pun tinggal sekali je lagi ni. Bulan depan. Bulan 3 tu dah tak ada dah. Sampai ke bila-bila abadan-abadan. Yeah. Jadi last ni bulan depan lah ustaz dapat berkuliah kat sini. Okay, sebab kita nak bimbing intensif kawan-kawan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, pagi ini kami bersyukur kerana Engkau telah menurunkan Al-Quran melalui Nabi Engkau dan Rasul Engkau Muhammad SAW. Lalu kami dapat memahami apa yang akan berlaku selepas mati. Dengan itu, ya Allah, jadikanlah kami golongan yang sentiasa berdampingan dengan Al-Quran. Kami membaca dan mempelajarinya waktu pagi, waktu petang, waktu siang, waktu malam. Setiap huruf yang kami baca, ampunkan dosa kami, ampunkan dosa kedua ibu bapa kami. Setiap huruf Quran yang kami baca,
angkat darjat kami, angkat darjat kedua ibu bapa kami. Setiap huruf Quran yang kami baca, jauhkan kami daripada neraka. Jauhkan juga kedua ibu bapa kami. Ya Allah, jadikan Quran sebagai teman karib yang kami dampingi sepanjang hayat kami. Dengan itu, apabila kami mati berada dalam liang lahat seorang dan sunyi, teman kami dengan Al-Quran. Apabila dosa pahala kami ditimbang di hadapan Engkau, beratkan timbangan kebaikan kami dengan syafaat Al-Quran. Apabila kami meniti titian sirat yang gelap gelita, suluh dan terang dengan cahaya Al-Quran. Ya Allah, jadikan Quran ini di akhirat sebagai pembela dan pemberi syafaat bagi kami. Jangan Engkau jadikan Al-Quran ini di akhirat sebagai pendakwa dan punca Engkau melaknat kami. Ya Allah, kurnia kepada juga kami juga zuriat keturunan yang sentiasa berdampingan dengan Al-Quran. Mereka membaca dan mempelajarinya bersama-sama kami siang malam, pagi dan petang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.